Polis mengesan pemilik akaun media sosial dikenali Muhammad Imran Suresh berhubung kenyataan bintang Harimau Melaya Faizal Halim disimbah asid. Ketua Polis Negara Razaluddin Hussein berkata, individu terbabit mendakwa mempunyai maklumat berkaitan insiden menimpa pemain Selangor FC itu. Razaluddin berkata siasatan masih dijalankan dari pelbagai sudut terhadap suspek yang direman semalam bagi mengenal pasti motif sebenar kejadian. Ditanya sama ada kemungkinan suspek diupah, beliau berkata perkara itu belum dipastikan. Beliau turut mengingatkan orang ramai tidak membuat spekulasi yang boleh menjejaskan siasatan kes itu. Terdahulu, seorang pemilik akaun Instagram mendakwa dipanggil polis untuk membantu siasatan kes membabitkan Faizal. Dia mendakwa mempunyai maklumat dan diminta menutup mulut supaya tidak mendedahkan kejadian sebenar yang menimpa pemain kebangsaan itu.